kalau boleh parti bangkang je lah. Bangkang semata-mata nak bangkang. Jadi kerajaan janganlah umum semata-mata nak umum. Ya, betul. Mesti ada jawapan. Benda ni serius ni. Bukan main-main. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersiaran dari studio rakaman Keluar Sekejap. Saya bukan Upin dan Doktor. Bukan Ipin. Betul. Okey. Tapi kedua-dua kami ni kepala tu ada macam ada kebarangkalian. Dan saya rasa ruangan komen akan penuh dengan amarah kerana tiada K dan S. Tapi kita ulang suara lah. Hai, saya Zaidil Baharudin dan saya Ken Ming Dr. Botak. Alamak. Okey, jadi episod 187 Keluar Sekejap melakar sejarah. Mungkin sejarah gemilang, mungkin titik hitam, wallahu a'lam. Tapi yang pasti ni kali pertama K dan S tiada. Yang ada cuma Z dan O. Kira macam ZO lah ataupun Zico dah macam Zico. Macam law firm lah pula kita ni kan. Tapi kami memang tak ada koordinasi kan. Sebelum ni saya tak Tak cakap ada. saya nak pakai Dia baju hitam. Selalu lelaki yang kacak dia ada cita rasa yang tinggi yang sama. Okey. Begitulah. Saya. Okey. So doktor, macam mana minggu ni agak meriah? Apa ada aktiviti menarik doktor buat minggu ni? Biasanya pergi lari, badminton, ada beberapa event yang saya pergi moderate, bagi pandangan saya tentang pagi ni tentang property sector di Malaysia dan lepas tu tentang financing untuk GLC, inovasi GLC dan sebagainya. Okey lah, all in a day's work. Yeah. Okey lah. Saya tanya tu buat saya agak gementar. Kali pertama ni kita host sendiri. Kita tak tahu bagaimana reaksi penonton. Kalau tuan-tuan dan puan-puan di rumah yang sedang menonton nak tengok lepas ni, adakah kami akan semakin kerap keluar di KS ataupun mungkin ini episod terakhir kami sebab Zaidil menjadi liar apabila ketiadaan K dan S. Sila bagi like. Tonton sampai habis. Like and subscribe. Okey. Jadi kita mulalah topik pertama kali ni. Ada banyak topik yang hangat ni. Okey. Yeah. Saya mulakanlah dengan satu iaitu konflik besar. Konflik besar. Konflik di mana? Di Minneapolis? Bukan. Di Malaysia. Di Malaysia. Okay. Di tempatan itu. Okay. Konflik besar di antara Mia Sara dan Puteri Balkis yang melibatkan beberapa tuduhan serius sehingga melibatkan Jan Nanik dan Michael Ang. Jadi soalan pertama saya, Dr. Ong kenal tak siapa Jan Nanik? Saya rasa mungkin dah ketinggalan zaman saya ni. Okey, saya baru mendapat daripada producer bahawa jangan ke laut sekejapkan episod ini. Okey. Jadi sebelum timbul amarah, jangan terpesong kerana ini belum jadi meletup. Kita fokus kepada topik topik duniawi yang lebih membawa faedah lah. Okey, tak apalah. Just a bit of a banter, kita suka-suka. Okey. Topik pertama ialah ujian diagnostik. Yes. So ni ujian macam untuk ujian kesihatan ke atau apa? So kita pergi a bit of a background. Benda yang paling hangat lah selain daripada artis-artis bergaduh di Threads, iaitu kerajaan Madani ada mengumumkan sebelum ini cadangan untuk melaksanakan ujian diagnostik bagi kanak-kanak berusia 5 tahun yang ingin memasuki tahun 1 pada usia 6 tahun. Ujian ini bertujuan untuk menilai tahap kesediaan kanak-kanak sebelum memasuki alam persekolahan formal. So the idea is that kita nak awalkan persekolahan awal selama setahun, kita nak selarikan dengan negara-negara maju lain. Namun begitu, cadangan tersebut telah menerima kritikan hebat khususnya dari ahli parlimen MUA menyuarakan kebimbangan terhadap tekanan awal, kesediaan sistem pendidikan serta implikasi psikologi terhadap kanak-kanak. Jadi Datuk Seri Anwar Ibrahim episod lepas ada diorang jangkakan benda ni untuk berlaku, iaitu PM telah memutuskan untuk membatalkan ujian diagnostik tersebut. Sekaligus menegaskan bahawa pendekatan kerajaan tidak akan bersifat memaksa atau membebankan ibu bapa dan kanak-kanak. Jadi Dr. dasar untuk masuki darjah 1 pada umur 6 masih akan berlangsung pada tahun depan, betul? Itulah. Itu kita Saya tak berani nak apa pandangan saya. Okey, saya sekali imbas saya tengok macam okey, diagnostik ni dah U-turn. Okey, ya. Yang 6 tahun depan ni kita tak tahu. Tak tahu. Mekanisme apa. Jadi doktor, apa pandangan doktor tentang isu ni? Okey, saya rasa pandangan saya ialah saya memang setuju dengan apa yang dibangkitkan oleh
kawan kami berdua iaitu YB Syed Saddiq. Hmm. Kerana memang kalau ada ujian diagnostik ni akan memberi kesan dari segi ketidakseimbangan. Dan juga macam ada dua darjat lah. Right? Mereka yang memang ada persediaan yang cukup akan pass dan mungkin dapat lebih senang untuk memasuki tahun pertama. Tetapi ada juga yang akan tercicir. Dan untuk ujian diagnostik ni, I don't have kids. You have a kid? Ada. Ya, ada. Apakah yang boleh diuji pada tahun umur 6 tahun ni? Itulah. Ujian matematik ke, ujian matematik ke, sains membaca ke, ujian ke, menulis. membaca. Okay, ya. Niat tu memang okay. Mungkin boleh menilai sama ada 3R dari segi pembacaan arithmetic dan sebagainya adalah tahap yang memuaskan. Tetapi ini adalah darjah 1. Do we need to test so early? Dan apakah ujian yang mereka akan melaksanakan? But all that is water under the bridge. Sekarang mereka akan jalan. Tapi pandangan Zaida. Saya suka tadi yang doktor tanya pasal jadi ke 2027 6 tahun ada darjah 1. Bagi saya masalah ketara yang lagi satu yang kita kena bincangkan, yang mana kerajaan kena tengok, ialah masalah dasar. Okay. So bila kita nak perkenalkan apa-apa dasar, selalunya kita akan tengok 3 benda lah. Kalau pandangan saya peribadilah, iaitu pertama, kenapa, why, ataupun kenyataan masalah. Dan problem statement. Yeah. Mekanism atau macam mana nak buat, kemudian kita tengok pengisian. Apa pengisian dia. So berkaitan isu ini, kita faham kenapa. Dia kata dia nak buat awal setahun sebab dia nak SPM umur 16 tahun, 17 tahun dah boleh mula buat pre-university, 19 tahun tu dah dalam universiti. Setara dengan banyak negara-negara maju, jadi dia boleh masuk universiti awal. Tapi kita kena tengok, walaupun hasrat tu ada, yang isu kedua mekanism. Yang buat orang marah ni, yang debat hangat ni sebenarnya mekanism. Sebab mekanism ni, bila kita tidak pasti bila nak buat, okey betul tiba-tiba nak buat 2007, apa format dia, implikasi dia besar, terutama budak nak masuk darjah 1. Kita satu ialah macam apa kepribadian murid-murid tu bila dia masuk, macam mana ujian diagnostik ni. Tapi jangan lupa kesan dia menyeluruh, sebab dia bukan sekadar sekarang ni 6 tahun nak masuk darjah 1. Ujian tu kita tolak tepi lah. Kita jangan lupa dia bukan setakat nak beli baju sekolah dengan beg sekolah. Kita kena tengok isu size kelas, sebab tiba-tiba ramai pelajar, jumlah guru nak tampung, perancangan ibu bapa bila nak hantar anak tadika, perancangan pengusaha tadika, sebab sekarang dia dah tak ada dah budak kelas 6 tahun. Perancangan kurikulum prasekolah di tadika, silibus, isu-isu logistik macam bas dengan van sekolah, perancangan taska dan penjaga, sebab sekarang ni dah awal setahun nak kena booking taska apa semua. Kemudian jangan lupa pula kita ada kesan bukan yang masa dia masuk sekolah, tapi kesan down the road, iaitu di sepanjang. Contohnya, sebab tiba-tiba kita akan ada satu kelompok atau 1 or 2 batch yang mana pelajar dia banyak, sekali dua, dia darjah 6 tahun dan 7 tahun jadi satu grup. Isu kota kemasukan sekolah menengah. Bila dia dah 12 tahun, dia ambil nak masuk sekolah menengah. Isu kota asrama penuh. Isu biasiswa bila dia dah habis SPM nanti. Sebab tiba-tiba ada grup banyak. Isu kota nak masuk kelas universiti. Universiti biasa ambil contohnya, dia ambil kursus kejuruteraan. Betul. Dia ambil 100 pelajar untuk kejuruteraan mekanikal. Tiba-tiba tahun yang mana 2027 ni, jumlah pelajar 2 kali ganda. Jadi peluang untuk pelajar-pelajar ni macam mana? Adakah 2 kali ganda lebih susah? Jadi itu yang kita kena tengok. Jadi itu yang ramai yang agak kecewa. Kita faham hasrat tu, tapi mekanisme tu yang jadi isu. Ya, dan saya nak tambah sikit lagi kerana dari segi perancangan tu memang ada banyak gap lah yang Zaidil tadi telah kenal pasti. Tetapi apa yang menjadikan saya sedikit sedih ialah ini diumumkan dengan tarikh dan juga masa yang sama dengan dasar pendidikan negara, iaitu National Education Blueprint. Oh, okay. Ya, dan oleh kerana National Education Blueprint ni ada banyak dasar-dasar dan juga ciri-ciri yang saya rasa adalah baik. Tetapi telah attention itu, perhatian tu telah terpesong kepada isu-isu seperti ini. Okey, Dr. Ong rasa lah saya nak tanya pandangan bila PM umum yang 2027 tu tak terasa okey ke atau terlalu singkat ke, macam mana? Apa pandangan Dr. Ong? Saya rasa masa tu memang tak cukup untuk membuat perancangan semua yang Zaidil kata tadi. Dan pada masa yang sama,
ada kemungkinan yang besar bahawa mungkin PM juga tidak diberi maklumat yang tepat ataupun maklumat yang lebih menyeluruh seperti perancangan yang patut dibuat untuk further down the line, untuk SPM, untuk batch-batch yang lain. Saya rasa ini memang sesuatu yang mungkin tidak difikir dengan lebih menyeluruh. Saya agak terkejut bila dia umum 2027. Isu dia sini kita faham kenapa nak start umur 6 tahun. Dr. On dengan saya mungkin bersetujulah benda ni. Kita faham kenapa dia nak buat, ada hasrat dan niat murni di situ. Tapi kalau nak umum, saya selalu cakap lah sebab saya kata kalau boleh parti bangkang je lah. Bangkang semata-mata nak bangkang. Jadi kerajaan janganlah umum semata-mata nak umum. Ya, betul. Mesti ada jawapan. Benda ni serius ni, bukan main-main. Saya terkejut bila dia kata 2027 akan mula darjah 1 6 tahun. Bukankah lebih bagi saya lah, mungkin saya silap, kalau penonton di rumah atau boleh jawab, Dr. boleh bantu ni, bukankah lebih praktikal daripada umum mula tahun 2027 yang 2 tahun akan datang, akan masuk 6 tahun darjah 1. Bukankah lebih cantik kalau diumumkan, bayi yang lahir pada tahun 2024 ke atas akan bermula darjah 1 pada umur 6 tahun. Jadi mak bapak dah tahu anak dia yang umur 2 tahun, 1 tahun ataupun lahir, dah boleh plan dah. Ya, boleh buat perancangan yang lebih awal lagi. Lebih awal lagi. Cikgu-cikgu pun dah boleh mula start. Dia boleh tambah kelas dan sebagainya. Doktor pernah menjawat timbalan Menteri MITI, betul? Ya, betul. Saya. Dan tahulah bagaimana kerajaan ni. Sebelum buat pengumuman besar dalam MITI misalnya, selalu apa proses bila kita nak bagi nota kepada PM dalam belanjawan, ucapan belanjawan pula tu? What was the thinking behind it? Untuk dasar-dasar ataupun plan yang sebesar sebegini, bukan saja mesti ada satu nota jemaah menteri ataupun MJM dan mesti dipersetujui oleh semua jemaah menteri, tetapi pada masa yang sama KPM ataupun Kementerian Pendidikan Malaysia juga perlu mengaturkan satu urus libat, maklum balas daripada stakeholder. Misalnya tadi Zaidil dah bangkitkan isu prasekolah swasta. Mereka akan terkejut ni. Bukan saja terkejut tetapi terjejas. Sekolah pasti, sekolah tahfiz, sekolah prasekolah di tempat terutamanya di tempat bandar yang ada banyak murid, ni bukan saja akan mengakibatkan pendapatan mereka terjejas, tetapi pada masa yang sama ini bukan saja untuk darjah 1 umur 6. Pada masa yang sama kerajaan juga telah mengumum untuk mereka umur 5 masuk prasekolah, wajib untuk prasekolah kerajaan. Dia umur saya terlepas pandang tu. Ada juga cukup ke? Saya pun tak tahu. Cukup tu satu benda yang penting, tetapi pada masa yang sama adakah kerajaan ada dapatkan maklum balas ataupun berfikir tentang akibat impact ekonomi kepada semua penjaga ataupun mereka yang sedang pengusaha prasekolah di seluruh negara. Maknanya 5 tahun akan terus dapat prasekolah percuma, wajib kena masuk. Wajib, ya. Maknanya sekarang ni kalau kita tengoklah daripada sudut aliran tunai peniaga tadika ni, dia dah hilang 2 tahun lah. Dia hilang budak-budak 6 tahun, dia hilang budak-budak 5 tahun. Ya. Itu impact yang besar. Besar tu. Sangat besar. Ya. Jadi saya pun dah terima maklum balas dari beberapa kumpulan ataupun kumpulan prasekolah di Penang dan sebagainya. Mereka memang membantah rancangan ni dengan begitu kuat. Tapi apa agaknya bila doktor, saya tanya sebab doktor pernah berada dalam kabinet. Saya bukanlah, saya pernah bekerja untuk dua orang menteri. Dan dulu kalau masa saya dulu waktu pengenalan GST. Yang kita ada macam-macam perancangan, silap sikit memang kena hamun teruk lah macam dulu. Tapi saya rindu zaman dulu. Bukanlah rindu, saya terkenang zaman dulu bila saya kerja dengan Menteri Barisan Nasional lah dulu. Bila minyak naik 20 sen rasa macam nak terbakar lah rumah. Sekarang selamba je naik. Relax. Tak apalah, tu ke tepi. Cuma saya nak tanya ni lah.
bila kita pasal dasar kan, kita nak fikir menyeluruh. Apa agaknya doktor rasa bermain di minda Menteri Pendidikan bila yang isu ujian diagnostik ni yang telah buat satu U-turn ni? Ya, bagi saya, kalau tak silap, ujian diagnostik ni memang tak masuk ke dalam pelan pendidikan kebangsaan. Oh, tak ada? Kalau tak silap. Oh, Tak ada. okey. Ya. Jadi apabila ini dibuat macam pengumuman yang terkejut, hari itu buat pengumuman seperti itu, apabila ditanya sama ada darjah 6, usia 6 ni akan masuk secara sukarelawan ataupun dengan bentuk ataupun cara yang berbeza. Menteri telah mengumumkan, okey, kita akan adakan satu ujian diagnostik. Saya ni bukan cikgu. Saya ni Saya pun bukan bukan- academician. Doktor academician, saya okey. bukan cikgu. Tapi saya orang biasa, mungkinlah saya latar belakang technical engineering. Saya faham konsep bahawa ujian tu ialah satu bentuk piawaian. It's a standard. Ya. So perkataan tu standard, maknanya dia kena sama daripada Perlis sampai ke Sabah. Betul? Sebab tu bila orang kata nak masuk universiti kena ada A-level standard, A-level tu kena sama daripada UK, Canada, India, Malaysia, Singapore sampailah ke mana-mana. Seragamkan. Seragam. Tapi bila kita dengar ucapan menteri, ujian diagnostik yang kita tak pasti apa diagnostik tu, nak tengok ikut, dia ada sebut ikut sekolah, ikut kawasan, berbeza-beza, kapasiti. Itu soalan yang penting, tetapi soalan yang lebih dasar bagi saya ialah mana-mana, apakah boleh namakan satu negara di mana untuk masuk ke darjah satu perlu ujian diagnostik? Saya rasa tak ada kot. Okey, yang saya tahu masa anak saya masuk sekolah, dia akan ada ujian bila kita hantar anak kita darjah 1, dia akan ada orientasi. Sekarang budak-budak darjah 1 ada orientation macam universiti dah. Agak kelakar lah. Okey. Tapi tak apalah, dia pun ujian dia akan tengok boleh membaca ke, boleh menulis ke sebelum dia bagi-bagi ke kelas. Ni mungkin dia nak buat sedikit streaming. Betul. Ya. So but itu streaming. Ya. Dia nak tengok kalau ada pelajar tercicir, dia akan bantu ke tepi, dia nak susun kelas ke apa ke. Ni bukan untuk Bukan layak. Bukan untuk layak. Bukan dia kata kamu Ahmad cuba eja kesimpulan. KES dia tak eja kesimpulan kan. Okey, keluar. Tahun depan datang balik ujian. Keluar sekejap. Keluar sekejap. Macam ya Allah ya Tuhan. Kelakar kan? Saya macam lepas tu kalau budak tu pergi, katalah dia pergi ke tadika cakap English banyak sebab dia tengok Blippi ke atau apa-apa ke, tak boleh cakap Melayu macam mana? Ini kena kredit BM ni sebelum darjah 1 ni, tak boleh masuk ni. Dora the Explorer. Dora the Explorer daripada cakap Spanish pula. So itu yang saya tak tahulah. Saya cubalah untuk jadi neutral bila kita, sebab kita ni ialah dalam clause kejap, tak kisahlah apa kita punya pegangan politik ke atau pegangan parti ke apa ke, tapi kita cuba untuk bersangka baik kalau dasar tu baik untuk semua. Ya, betul. Dan satu benda yang saya rasa boleh bipartisan, tak kisah pembangkang ke apa ke, kita secara peribadi nak Kementerian Pelajaran berjaya sebab semua anak-anak kita akan masuk sekolah. Satu yang semua ahli politik setuju, sekolah itu neutral. Ya. Yang perlu terbaik. Ini betul-betul buat saya rasa bagi saya diamlah. okey, mana golongan yang akan suka kepada dasar yang telah diumumkan? Saya rasa cikgu tak akan suka kerana mereka mungkin tiba-tiba terbeban. Itu nombor satu. Saya rasa ibu bapa pun kerana ada ketidaktentuan, mereka juga tidak suka. Untuk mereka yang mengusahakan prasekolah swasta, mereka juga tidak suka. Mungkin untuk murid-murid yang akan masuk ke darjah 1 ni, umur 6 dan juga 7, mereka juga tidak suka kerana kelas tu lebih besar daripada apa yang mereka fikir. Saya rasa tidak ada mana-mana pihak yang suka. Tambah lagi ada juga pelan yang telah diumumkan untuk memulakan semula ujian peperiksaan di darjah 4 dan juga PT3. Jadi saya rasa itu juga menjadikan satu soalan yang dibangkitkan oleh ibu bapa, terutamanya mereka yang ada anak di darjah 4 dan juga di Form 3 tingkatan 3. Ada banyak lagi soalan kan. Okey, saya agak okey. Jadi saya rasa kita semua mesti mengikuti isu ni dengan begitu rapi.
Dan pada masa yang sama, saya juga nak tanya Zaidal mungkin 2 soalan lah. Satu ialah soalan politik, iaitu apakah kesan ataupun impact politik daripada pengumuman seperti ini. Dan kedua ialah sebagai Menteri Pendidikan yang baru-baru telah mengumumkan dasar pendidikan kebangsaan yang baru ni dan membuat pengumuman seperti ini, ujian diagnostik dan sebagainya, tak sampai 1 minggu Perdana Menteri U-turn. Perdana Menteri yang kata ini adalah dasar yang salah. Saya setuju dengan pihak pembangkang iaitu Syed Saddiq dari segi credibility Menteri Pendidikan. 2 soalan yang saya tujukan kepada my brother. Pertamanya saya harap peruntukan pembangkang tu diteruskanlah. Saya harap Muar teruslah dapat peruntukan yang dijanjikan tu. Tetapi lah. Satu mengenai implikasi politik agak besar dan lebih besar ialah sebab PM kena buat U-turn. PM kena buat U-turn. Cumanya sedihnya saya kurang nampak pembangkang ambil peluang ini. Itu kita kena ni. Jadi dia bernasib baik sedikit. Kalau kita tengok berita pembangkang seminggu ni, kecoh lagi pengurusi PN. Ada orang kena jemput mesyuarat, ada orang tak kena jemput mesyuarat, ada surat bocor macam pre-council lah, apalah. Saya tak dijemput buat PC. Ya Allah Tuhanku, kita risau ni anak kita ni. That's your main priority. Itu satu. So dia nasib baik. Cumanya kalau dulu lah air muka ataupun standing Perdana Menteri tu agak it's a major embarrassment lah. Itu satu it's quite a major embarrassment. Dan isu ni belum selesai lagi oleh kerana sebab yang kami bangkitkan tadi. Betul. Sekarang ni ada lagi tidak ketentuan. Kita masih teruskan ke tahun 2027. Bagaimana isu dengan jumlah guru, jumlah kelas, apa bentuk, adakah saringan tiada ke, bagaimana nanti implikasi akan datang. Semua ni kita nak tahu. Jadi mungkinlah kalau daripada yang soalan kedua, Menteri Pendidikan, kalau adalah peluang untuk dia memenangi semula isu ini, kalau saya lah mungkin di kalangan dia punya pegawai, dia punya pegawai kanan Kementerian Pendidikan, duduk berterus terang dengan diri sendiri, kemudian tawarkan satu dasar yang menyeluruh, yang tuntas daripada bukan saja isu nak masuk sekolah sampai bila dia dah habis SPM nanti, ada pelan perancangan sepenuhnya. Dan kalau kena makan humble pie, kena mengaku kesilapan, terus terang. Kita silap mandang, mungkin kita akan dia mula lewat sikit benda macam ni. Saya rasa itu yang jalan terbaik lah yang tinggal. Dan boleh mengatasi persepsi, masalah persepsi dengan mengatur carakan polisi ataupun dasar yang lebih menyeluruh untuk menyediakan murid-murid tahun depan, bukan saja dari segi darjah 1 usia 6, tetapi untuk dasar-dasar yang lain yang telah diumumkan juga, untuk PT3, untuk ujian peperiksaan darjah 4 dan sebagainya. Okey lah, so wish all the best. Semoga berjaya lah Menteri Pendidikan dan juga PTD yang berada di Kementerian Pendidikan untuk merangka satu dasar yang okey lah macam ni. Walaupun kadang-kadang kita cynical sedikit, kadang-kadang kita kritik, dari hati lah daripada seorang bapa. Saya nak tengok dasar, apa-apa dasar yang diperkenalkan oleh Kementerian Pendidikan, satu dasar yang berjaya. Berjaya. Jadi okeylah kita mengkritik, tapi ada peluang kedua. Tolonglah kali ni get it right. Yes. For the sake of our kids. Supaya jangan U-turn lagi. Jangan U-turn. So begitu. Okay. Let's go to the next topic. Topik yang kedua saya rasa ni lebih kepada topik corporate lah. Alamak, okay. Iaitu take over of IGM Corp oleh Sunway. Sunway Group. Saya rasa ini adalah sesuatu yang penting dari segi corporate. Bagi saya, this is the biggest corporate news of 2026 so far. Mungkin nak beri sedikit latar belakang. Isu ini adalah isu yang besar dari segi corporate kerana kedua-dua syarikat ni adalah syarikat gegasi di Malaysia dari segi hartanah dan juga pembangunan, pembinaan. Untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, kronologi tawaran ialah 12 Januari, waktu tu saya kat Johor kalau tak silap, on the way back to KL, telah menerima berita bahawa Sunway berhad mengemukakan cadangan untuk mengambil alih IGM melalui urus niaga bernilai lebih 11 bilion ringgit.
Ya, dan saya rasa untuk butir-butiran tawaran tu adalah pengambilan secara sukarelawan bersyarat melibatkan kira-kira 3.5 bilion saham IGM. Tawaran Sunway ialah RM3.15 sesaham, tetapi bukan semua dalam cash. 90% adalah penerbitan saham baru Sunway kepada pemegang saham IGM. 10% adalah tunai. Dan ada juga syarat di mana pemegang saham IGM tidak akan diberikan saham untuk Sunway Healthcare yang akan disenaraikan di Bursa Kuala Lumpur pada tahun ini. Jadi ada banyak butir-butiran, tetapi pada masa yang sama ada juga berita yang terkejut. Oh, okay. Terkejut ni apabila SPRM telah mengemukakan bahawa ada siasatan terhadap IGM dan siasatan awal bekerjasama dengan agensi antarabangsa berhubung dengan dakwaan rasuah dan juga pengubahan wang haram melibatkan pelaburan bernilai 2.5 bilion ringgit. Ni jumlah yang besar. Okey. Ya, pada masa yang sama hampir sama dengan derma Raja Arab Saudi. Oh, okey. Ni 2.5 bukan 2.6 lah. Kurang sedikit. 100 million lah ya. Dan siasatan ini adalah kerjasama ini telah diumumkan oleh SPM tetapi masih lagi belum disahkan oleh pihak UK. Kerjasama di antara SPRM dan juga Serious Fraud Office SFO United Kingdom. Dan akibat daripada penyiasatan ini, sebanyak 55 akaun bank telah dibekukan melibatkan akaun individu dan juga syarikat berkaitan. Nilai keseluruhan dianggarkan sekitar 15.8 juta. Dan juga 4 lokasi digeledah termasuk kediaman individu, pejabat syarikat operasi pembangunan hartanah dan juga infrastruktur corporate. Dari pihak IGM, mereka menafikan mengetahui sebarang siasatan yang dijalankan oleh SFO dan terhadap syarikat tersebut, dan IGM juga menegaskan komitmen untuk memberi kerjasama penuh kepada pihak berkuasa selaras dengan undang-undang. So itu adalah rumusan. Apakah pandangan Zaida terhadap? So setakat ni belum ada pendakwaan kan? Saya rasa belum lagi. So kita pandangan kita is innocent until proven guilty. Betul. Ikut proses undang-undang, dan selagi mana tak ada pendakwaan, okeylah, serbuan siasatan tu saya anggap diteruskan lah. Cumanya bila saya tengok benda ni, saya tak berapa fasih sangat tentang isu ni, kenapa dia paling besar. So kena fahamkan. Jadi kalau saya silap, saya minta doktor betulkan lah. Cuma saya tengok isu ni, pengambilan alihan ni ada dua konteks yang kita nak tengok lah. Pertamanya ialah konteks, satu ialah konteks pengambilan saham tu sendiri, technicality, harga dan sebagainya. Kedua, isu ni tadi, reformasi institusi yang saya tengok lah. Saya akan cuba cover dua. Satu ialah, saya nak bagi konteks, betul dia ada sebut bukan beli seterusnya. Cuma saya nak cuba fahamkan, ni kita kongsilah cara saya tengok benda ni. Diumumkan nilai pengambilan alihan 11 bilion yang betul. Doktor kata tadi bukan semua tunai. Maknanya bukannya Sunway buy 11 bilion untuk beli IGM, tapi 10% sahaja tunai. 9% tu ialah swap. Ya, terbitan saham Sunway yang akan diberikan kepada pemegang saham IGM. Betul lah. Maknanya dia bagi paper swap. Maknanya saya buat 1.1 bilion, 10% saya bayar, yang lain ni saya bayar dalam saham yang saya akan terbitkan, you dapat share saham saya. Tetapi kita ada tengok ada juga isu berkaitan dengan transaksi ini, terutama bila penilaian harga IGM dan Sunway itu sendiri. Nilai saham Sunway, nilai saham IGM tu, yang mana salah satu research firm, Kenanga Research, dia orang banyak buat pelaburan mengatakan bahawa nilai saham IGM yang dinilaikan pada RM3.15 walaupun lebih tinggi daripada apa yang di bursa, potensi sebenarnya ikut kiraan dia orang ialah RM3.40 lebih. Manakala nilai saham Sunway yang dia anggaran pada RM5.65, dia kata sepatutnya berdasarkan dia orang punya kajian lebih kepada RM4.73, the real value. Jadi Kenanga Research katakan tak advise
Dia kata, bukanlah dia kata jangan buat. Hmm. Ada merger ni ada kebaikan, ada kekurangan, tetapi dia kata negotiate for a better deal. Yeah. That's dia punya argument. Kalau secara kesimpulan lah, mungkin penonton di rumah ke mana yang tak faham jaga ni, saya cuba fikir analogi apa yang terbaik. Dia analogi macam ni lah. Saya ada iPhone satu. Kedai nak saya punya iPhone sebab dia ada value. So dia kedai kata, okay, iPhone you ni I beli RM1,000, tapi I tak bagi you RM1,000 cash. Saya bagi you cash RM100. Lepas tu saya bagi you Samsung. handphone China RM900. Lepas tu kawan saya nama Kenanga, Kenanga anak Kenanga bin Abu kata, okay. iPhone kau ni sebenarnya RM1,200 value dia. Lepas tu handphone dia jual kat engkau ni value dia RM800. So kau rugi RM300. So that's the argument yang ada di kalangan. Itu pandangan Kenanga. Kenanga bin Abu. Kenanga bin Abu. Tapi yang menarik pula. So that's the idea yang both say, oh okay, that's the main issue. Analogi yang baik. Tapi ada juga analogi ataupun pandangan bukan saja daripada dia punya kritikan dari segi harga dan valuation. Ada dua lagi pandangan yang kita tengok. Satu standard lah, pandangan politik lah. Iaitu pembelian IGM ini akan sebab IGM ni banyak. Untuk isu politik kita tolak tepi dulu. Fokus kepada nilai dulu. Nilai. So itu nilai. So doktor agree tak dengan Kenanga punya assessment ni ke? Bagi saya ada satu lagi faktor yang perlu dikenal pasti ataupun difikir ialah untuk handphone China tu. Adakah nilai handphone tu akan naik di masa depan? Naik dengan kadar yang mungkin lebih tinggi berbanding dengan sekarang, iPhone yang you trade in. Betul. Jadi analogi ini adalah seperti berikut. Mungkin sekarang share price ataupun harga saham Sunway tu maybe overvalued, IGM tu undervalued. Betul. Tapi pada masa depan mungkin share price Sunway akan naik lebih berbanding dengan apa harga saham yang IGM akan naik pada masa depan kerana ada sinergi yang telah berlaku selepas merger ataupun penggabungan kedua-dua syarikat. Ataupun takut dia turun juga. Ya, betul. So there's always that risk. There's always that risk. Risk. That's always that risk. Cuma I want to be ada dua pandangan. Saya nak buat clarification sini lah. Ada lah. dua pandangan. Saya secara peribadi bukan mengutuk handphone China. Handphone China agak berkualiti dan dia banyak boleh kontrol. Dan keduanya, pandangan ini bukan pandangan saya. Ini pandangan Kenanga. Saya takut nanti masuk Sunway Liku ada muka saya ada X tak boleh masuk. Tak. But ini debat yang dia ada di luar sana lah. Betul. But share Sunway ni value sebab dia masukkan sekali Sunway Healthcare kalau tak silap saya. Sunway Healthcare tu tidak dia asingkan. Tidak akan memberi impact kepada pemegang saham IGM. Kerana ini memang adalah satu IPO yang dinanti-nantikan oleh pasaran lah. Doktor rasa bila siasatan SPRM mengganggu atau tidak? Memang ia akan memberi sedikit keraguan ataupun ketidakpastian. Ada juga orang yang kata timing ni aneh sikit apabila ini diumumkan, pengambil alihan ni diumumkan, selepas itu takut ada campur tangan. Satu minggu lepas kita nampak ada siasatan seperti ini. Ini bukan pandangan saya tetapi ada spekulasi mungkin ini adalah untuk menurunkan harga pasaran IGM, memberi insentif kepada pemegang saham IGM untuk menjual. Ini adalah spekulasi orang lain lah. Bukan saya. Okay. On that, saya nak masuk the second point, which is reformasi institusi. Okay. Bukan spesifik kepada IGM dan Sunway, itu kita serah pada pasaran yang tentukan. Tapi bila ada siasatan ni dan gosip-gosip dan persepsi, suka atau tidak, walaupun kita nak dalam pasaran atau perniagaan atau pembelian saham berpandukan kepada fakta dan nilai, betul. Perception plays a big role. Kadang-kadang orang tengok keyakinan dia terhadap pasaran ke tidak. Saya teringat kepada kes serba dinamik dulu. Yang mana apabila setelah dua accounting firm mengatakan ada isu kepincangan dalam akaun, apabila Suruhanjaya Security ambil tindakan, pendakwaan dibuat, tiba-tiba CEO tu ternampak kelibatnya di Dubai Expo dengan PM ketika itu tahun 2021. 2022 sekitar tu. PM pada masa itu adalah Ismail Sabri. Bukan kita mengatakan ada campur tangan, tetapi itu persepsi gosip banyak. Bulan depan
pendakwaan tu digugurkan. Hmm. Kemudian dia hanya perlu membayar saman 16 juta, dia elak sebarang hukuman penjara, diikuti dengan peletakan jawatan peletakan jawatan pengerusi eksekutif, Secretaries Commission dan pegawai-pegawai kanan. Betul. Jadi benda dah berlalu, kita pun tak nak I'm not trying to insinuate anything, cuma kita dulu ada bincang tentang reformasi institusi yang PM ada umumkan. Dia nak mengasingkan kuasa pendakwa raya dengan peguam negara. Mungkin ini peluang lah yang mana ramai, saya selalu cerita, orang kata bila reformasi institusi ni, pengundi tak minat, pengundi tak suka, dia nak isu periuk nasi. Tetapi bila persepsi pasar melihat bahawa di antara pendakwaan dengan eksekutif ada kaitan, dia akan memberi kesan terhadap sentimen pelabur, dan sebab tu pentingnya reformasi institusi. Dan dalam kes ini dia berkait terus dengan kita punya periuk nasi. Sebab antara pemegang saham terbesar IJM ialah KWSP. Jadi itu yang saya tahulah mungkin bunyi macam broken record, but penting kalau saya secara peribadi, kalau kita nak ekonomi yang sihat, reformasi institusi ni bukanlah semata-mata untuk hak demokrasi atau hak individu, tetapi sebenarnya berkait rapat dengan kita punya pasaran dan bagaimana kalau kita nak jadi sebuah negara maju, kalau kita nak tarik pelabur, kalau kita nak ada keyakinan dalam kita punya bursa saham, perlu ada satu kepercayaan terhadap bebasnya institusi kita dalam menguruskan wang kita atau pelaburan kita. Market confidence. Ya, dan untuk makluman pendengar, KWSP memegang sebanyak 19.34% daripada saham IJM. Pada masa yang sama, KUAP 9.26% dan Lembaga Tabung Haji 1.41%, PNB 0.79%. Jadi buat masa sekarang, saya rasa pemegang GLIC ini belum lagi membuat apa-apa pengumuman rasmi tentang pandangan mereka terhadap apa yang ditawarkan oleh Sunway. Dan saya rasa apa yang Zaidir katakan tadi adalah penting dari segi urus takbir. Dan pada masa yang sama, saya haraplah bahawa tidak ada persepsi yang mana-mana pihak di barisan hadapan kerajaan Malaysia akan campur tangan ataupun dilihat untuk campur tangan dalam kes ini. Itu persepsi yang besar. Tapi pandangan Zaidir, adakah Zaidir rasa bahawa mungkin ada tekanan ke atas PMX untuk memberi pandangan beliau tentang kes ini? Setakatnya tak nampak. Saya rasa dia lebih banyak. Saya rasa yang isu Kementerian Pendidikan tadi lagi besar kot. Cumanya mungkin ini akan buka peluang untuk orang lain tiba-tiba masuk campur dan kacau tawaran Sunway. Mungkin untuk banyak kita tak tahu, kita tunggu dan lihat. Tapi kita nampaklah tadi ada juga kenyataan-kenyataan politik. Wan Faisal dan juga Dr. Akmal kata persoalkan implikasi terhadap agenda ekonomi Bumi Putra dan sebagainya. Apa pandangan Zaidir tentang? Saya okey. Konteks dia ialah mungkinlah, saya husnuzon sikit walaupun saya kurang sangat bersetuju dengan kebanyakan pandangan mereka berdua ni. Tapi mungkin konteks, kalau kita nak tengok konteks yang lebih neutral, ialah ini dua gergasi besar ni dari sektor pembinaan dan hartanah. Sunway juga boleh dikatakan antara king lah dalam retail sektor. Sektor ni apa semua. Sunway REIT dan sebagainya. Banyak kan. Wangsa Walk Mall pun Sunway baru beli. Saya selalu pergi Wangsa Walk Mall. Ialah takut dia bentuk bila kurangnya competitor dalam pasaran. So dia bukan monopoli, tetapi dia consolidation of big boys. Rasanya kalau dua ni bergabung, mungkin yang besar tinggal Gamuda, mungkin SP Setia. So begitulah. Jadi itu pegangan dia. Saya ada pandangan yang mungkin sedikit berbeza. Boleh? Saya rasa isu persaingan di Malaysia tu penting, tetapi pada masa yang sama kita juga mesti menilai persaingan dari luar negara yang sedang masuk ke Malaysia. Ada ramai
syarikat gergasi yang jauh lebih besar daripada Sunway dan juga IGM yang sedang berusaha dan juga menjalankan pembinaan bisnes mereka di Sektor Malaysia. hartanah. Sektor hartanah dan khususnya sektor pembinaan construction. Itu nombor satu. Jadi dengan pengambil alihan ini mungkin heavyweight seperti IGM dan Sunway boleh protect dia punya kedudukan dalam pasaran Malaysia. Itu nombor satu. Nombor kedua mungkin lebih penting bagi saya ialah apabila mereka dah merge, kebolehan mereka untuk pergi ke luar negara untuk mendapatkan projek yang besar dari segi infrastruktur, dari segi pembangunan hartanah, saya rasa mereka akan berada dalam kedudukan yang lebih kukuh. Saya beri satu contoh. IGM ni memang mungkin pendengar tak tahu, ada pengalaman yang panjang dalam projek pembinaan di luar negara. Misalnya di India, ada bina toll road kat sana, ada bina power station kat sana, di Timur Tengah, terutamanya di UAE, dan sekarang di UK juga. Ada banyak projek yang dijalankan dan dilaksanakan di UK dengan baik. Ada transit oriented development dengan British Rail dan sebagainya. Dan ini adalah satu mungkin boleh dikatakan satu gap Sunway berhad, di mana Sunway lebih menumpu perhatian mereka kepada pasaran di Malaysia saja. Dan tahun lepas mereka baru nak masuk ke pasaran Singapura dengan pembelian satu syarikat Singapura, MCL Land, pada tahun 2025. Jadi memang ada niat seperti itu. Sunway nak pergi ke luar negara dan menjadi dan menjadi lebih impactful di luar negara. Saya play devil's advocate lah. Sebab itulah tu kritikannya kot, which is IGM ni lebih bernilai, dan sebab ini bukan merger, ini takeover. Ya, betul. So kalau IGM lebih banyak aset luar negara, dia ada lebih banyak ni, dia doing well. So the takeover should be other way around lah. Saya rasa dari segi size of the company, Sunway dia tu capital lah. Sunway has a much bigger capital. Ya, tetapi apa yang Zaider kata tu betul mungkin dari segi penilaian. So IGM shareholder should ask for a better deal. Itu yang kena punya argument lah. Okay, faham. So maknanya Sunway dengan kekuatan modal bergabung dengan AGM yang lebih kepada kekuatan teknikal dan juga projek. So dia satu merger yang agak meriah, tapi ada pros and cons, ada keguguran. So kita tengoklah sama ada benda ni berlaku atau tidak. Dan jikalau apabila pengambil alihan ni berlaku, dan jikalau saham Sunway tu naik, siapa yang akan untung? Bukan saja pemegang saham Sunway, tetapi juga pemegang saham IGM, termasuk KWSP, PNB dan sebagainya. So dia boleh cash out lah. Dia boleh cash out ataupun boleh menikmati penaikan saham itu. Dari segi mark to market tu, memang aset mereka akan naik. Ya, tu bergantung kepada sama ada pasaran ataupun saham Sunway akan naik. Tetapi pada pandangan saya, saya telah memerhati Sunway share price selama 2-3 tahun ni. The share price has done very well over the last 2-3 years. Alright. Ya, dan market cap telah memang dah meningkat, dan pada masa yang sama Sunway Healthcare IPO itu akan menjadi IPO yang terbesar sekali di Malaysia pada tahun ini. Tapi dia it's not in the deal kan? Not in the deal, tapi saya rasa ini juga mungkin boleh memberi satu gambaran bahawa Sunway Group ni adalah satu group yang memang diurus dengan baik. Pada pandangan saya. Betul lah. Okay, we take a break and then come back. Sure. Topik ketiga. Alright. Okay, kita daripada isu kemasukan darjah 1 umur 6 tahun kepada isu Korporat antara IGM dan Sunway. Topik ketiga agak lari, iaitu isu ternakan babi. Khinzir. Isu hangat di negeri Selangor. Kita ada mantan ahli parlimen Selangor di sini. Saya pun penghuni di Selangor. Iaitu isu ladang ternakan babi di Selangor yang kini menjadi besar. Ya. Isu ini bukan baru dan telah berlarutan lebih daripada 10 ke 15 tahun, khususnya di kawasan Tanjung Sepat, Kuala Langat. Dekat Banting. Dekat Banting. Sepang,
used to be your seat, right? No, Bangi. Tapi sorry. Bangi. Sorry. Sepang ni dekat KLIA. Dekat KLIA, sorry. Kawasan yang sama lah. Kawasan sama? Lebih kurang. Ya. Dan beberapa kawasan pesisir pantai Selangor, dan antara masalah utama yang sering dibangkit oleh penduduk setempat ialah bau busuk yang berpajangan, pencemaran sungai dan laut, gangguan kesihatan, kedudukan ladang bahaya petang kawasan perumahan majoriti Melayu Islam. Yang mana aduan penduduk telah dibuat sekian lama tapi penyelesaian masih belum dijumpa dan bersifat sementara dan tidak menyeluruh. Dan kita ada dengar titah Tuanku Sultan Selangor berkaitan isu ini, dan MB terpaksa mengambil tindakan segera. Dan juga ada perancangan awal kerajaan negeri sebelum isu meledak, iaitu untuk memusatkan ladang ternakan di Bukit Taga, Hulu Selangor. Zaidil kenal tak Bukit Taga ni kat mana? Saya tahu Hulu Selangor lah. Kita punya note ni. Bukit Taga ni kat mana? Bukit Taga tu kawasan yang agak terpencil, tetapi saya pernah pergi ke sana untuk melawat satu tempat di Bukit Taga, iaitu waste station. Tempat membuang sampah kat sana. Okay. Berjaya Enviro berletak kat sana. Jadi kawasan tu memang kawasan yang besar. Tak banyak, tak ramai orang yang tinggal kat sana. Dan ada pengalaman untuk host benda seperti inilah. Bukan peternakan babi tetapi tempat pelupasan sampah. Tempat pelupasan sampah. Sanitary landfill. Cuma isu ni dia jadi besar. Ialah isu satu, dia meledak bila kita tengok titah rasmi Istana Selangor. Kemurkaan Istana Selangor itu operasi ladang babi di Tanjung Sepat mesti dihentikan. Penutupan mesti dilakukan secara berperingkat. Proses pemindahan perlu dipercepatkan. Dan tiada dana awam digunakan untuk projek ternakan, dan semua perancangan mesti mematuhi undang-undang, dan mendapat komen daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri. Walaupun isu ini isu negeri. Betul. Tapi sebab Selangor ni ialah kubu kuat PKR. PKR. PM merangkap Presiden PKR terpaksa memberi komen, dan status dia juga PM berpandangan bahawa projek ternakan babi besar di Bukit Taga sepatutnya dibatalkan. Dia rasa So Dr. Ong tadi ada cakap sedikit pasal Bukit Taga. Apa pandangan Dr. Ong tentang perkara ini sebagai mantan ahli parlimen di Selangor juga? Saya juga ada mengikuti isu ni, bukan saja baru-baru ni tetapi juga dari sebelum ni, kerana ini memang menjadi satu isu sensitif. Saya juga dengar daripada kawan-kawan yang sebelum ni adun dibanting dan sebagainya. Mereka memang tahu bahawa masalah yang telah dibangkitkan oleh Zaidil tadi dari segi pencemaran, dari segi bau, itu semua adalah isu yang belum lagi diselesaikan. Dan pada masa yang sama, apabila peternak babi ini diberi nasihat supaya mereka boleh upgrade dia punya operasi, menjadikannya lebih lestari dan sebagainya, ada banyak daripada mereka yang enggan membuat begitu. Mungkin kata kapital tak cukup, dana tak cukup, ataupun memang tak suka nak upgrade mereka sendiri. Tradisi a lot of hesitance, ada banyak kebimbangan. Jadi saya rasa rancangan untuk memindah lokasi kepada Bukit Taga ni memang sesuatu yang adalah rancangan yang perlu dikaji, kerana ia mungkin menjadi satu cara untuk menyelesaikan masalah di Tanjung Sepat ni. Oleh kerana Bukit Taga ni seperti apa yang saya kata tadi, bukan ramai penduduk yang duduk kat sana dan sebagainya. Tapi PM minta projek di Bukit Taga ni dibatalkan, dan kerajaan negeri pun kata menangguhkan sementara. So apa? Jadi soalan saya ialah, adakah kerajaan Selangor ada pelan? Bukan. Telah memberi briefing kepada Tuanku Sultan Selangor sebelum pelan ini diumumkan? Oleh kerana saya rasa bagi pelan yang memang sensitif seperti ini, yang melibatkan satu isu yang sensitif, iaitu peternakan babi Hinze, the first person selepas rancangan tu telah dibuat dan sebagainya, yang patut diberikan briefing yang menyeluruh adalah Duli Yang Maha Mulia Tuanku. So Dr. Ong speculate tak ada? Saya rasa ini adalah educated guess,
kerana jikalau tuanku telah diberikan briefing yang menyeluruh, di mana tuanku pun kata okey, saya rasa ini rancangan boleh jalan dan saya memang setuju, tuanku takkan keluarkan titah seperti itu kan. Okey, saya nak minta tanya soalan nakal lah. Okey. Kalau Dr. Ong educated guess, tuanku berpandangan begini sebab kegagalan kerajaan Selangor khususnya MB kerana tidak buat briefing kepada tuanku. Adakah dia orang juga tak buat briefing pada PM? Saya rasa PM tu more than 100% tak diberikan briefing kerana mungkin isu ni kerajaan Selangor fikir bahawa ini bukan isu yang patut dibebankan, diletakkan sebagai beban. Sebenarnya PM punya statement ni is a reaction lah. Reaction to what has happened selepas Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor mengeluarkan titah beliau, titah tuanku. Ya. Jadi ini gosip panas ni. Okey. Apabila pengumuman ini dibuat, bukan dibuat oleh MB, dibuat oleh Exco Datuk Izam. Oh, okey. Jadi apabila isu ni dihangatkan, MB perlu masuk untuk cuba meredakan situasi. Okey. Dan saya rasa ada isu dari segi pengaturan pengumuman ini. Dan educated guess saya adalah tuanku tidak diberikan maklumat, tidak diberikan briefing, dan apabila ia diumumkan ada berita yang sampai ke istana, dan ini adalah reaksi, dan saya rasa reaksi ini adalah satu reaksi yang wajar kerana isu ini adalah isu sensitif. Itu adalah soalan yang pertama. Soalan yang kedua yang saya nak bangkitkan ialah kepada Kerajaan Negeri Selangor lah ni. Kepada Kerajaan Negeri Selangor ialah pembangkang lah. bukan nak klarifikasi saja. Okey. Apakah proses yang akan diguna pakai untuk memilih lokasi yang baru? Memandangkan bahawa isu ni adalah isu yang hangat, dan ia juga akan memberi kesan kepada mana-mana tempat di mana lokasi dikenal pasti untuk penternak khinzir ini. Ya, kerana tidak ada banyak tempat di Selangor yang tak ada orang duduk kat sana. Tapi saya nak komen yang first lah tadi yang pasal MB tak maklumkan, walaupun Exco dah umum buat Dr. Ong. Dah umum, tapi mungkin tak diberi penjelasan. Benda ni lagi kita terkesima sedikit sebab MB Selangor ada bagi komen, kalau tak salah saya lah. Kalau saya salah, saya minta maaf. Dia kata projek Bukit Tagan ni baru berada di peringkat awal. Tiada kertas kerja rasmi atau kelulusan yang lengkap. Kerajaan negeri memutuskan untuk membatalkan buat masa ni sambil melihat alternatif lokasi dan kaedah. Benda ni bukan 2 tahun, ni cerita dah 16 tahun. Lepas tu okey, kalau baru peringkat awal tak ada kertas kerja rasmi, kenapa nak mengumumkan? Ya. Tak payahlah umum. Ya. Dan meriahnya. Mungkin Exco fikir bahawa okey, jikalau saya umum, ini menjadikan isu ni salah satu langkah yang penting untuk memaksa ataupun memberi satu early warning kepada peternak babi bahawa mereka perlu memindah ke lokasi yang baru. Tetapi jikalau kertas kerja tu belum disediakan, belum dibuat penjelasan yang lebih lengkap kepada tuanku, saya rasa ini adalah too early, terlalu awal. Tapi saya kena clarify lah. MB pun ada cakap terlebih diumumkan sebelum masa yang sesuai. Tapi dah 16 tahun kot. Terlebih umum tu maksudnya, kalau saya read between the lines, ialah Exco tersebut telah mengumumkan tanpa memikir. Tapi baguslah kalau dia umum, barulah kerajaan negeri ambil tindakan. Kalau tak, benda ni dah it's been 16 years. Ya, tapi masalahnya ialah mungkin Bukit Tagak adalah tempat yang lokasi yang sesuai sekali di seluruh negeri Selangor. Jadi ini memang menjadi satu isu kepala pening bukan saja untuk kerajaan negeri Selangor, tetapi saya rasa dari segi implikasi politik di Selangor dan mungkin akan diperhebatkan di negeri lain juga. Ini adalah
rancangan ternakan khinzir besar-besaran oleh Kerajaan Negeri Tapi Selangor. satulah, okay, saya nak komen sini. Sebab kita ni Malaysia sebab biasa sangat dengan politik yang suka main api perkauman. Bila isu sini mesti ada. Mesti Isu ada. akan main. Kadang-kadang kita boleh, sebenarnya kita boleh objektif and neutral benda ni. Saya tak pernah lah duduk sebelah tempat ternakan babi. Tapi saya tahu cerita bila ada ternakan ayam misalnya. Ada kawasan buat ternakan ayam. Dan antara komplain kita dapat aduan yang saya dengar ialah lalat akan banyak. Terutama bila tempat ternakan tu cara lama, cara tidak mudah, dia bersepadu sebab sisa-sisa buangan binatang ternakan ni akan menarik lalat. Jadi kawasan kampung sekeliling akan berasa tekanan yang amat-amat besar. Jadi itu mungkin punca kepada kemurkaan tuanku. Okey, tapi untuk ternakan ayam, pada pandangan saya, ternakan ayam di Malaysia ni sudah industrialized. Betul. Ya, So ada syarikat-syarikat besar yang tersenarai dalam busa dan sebagainya, Leong Hub, dia ada 4 yang besar lah. QL Resources, dan bukan saja mereka menyelenggarakan dengan baik, tetapi misalnya sisa-sisa ayam tu boleh dijadikan sebagai penjana kuasa. Methane, natural gas. Yeah, natural gas. Dan lepas tu disalur balik ke pengurusan ladang ayam ni sebagai electricity. Jadi sebagai bekas ahli parlimen di Selangor, ada apa-apa nasihat tak untuk kawan-kawan di Selangor? Saya harap all the best, bye-bye. Bukan, saya tak macam tu. Saya rasa kerajaan negeri perlu bekerjasama dengan kerajaan pusat untuk mencari satu jalan yang lebih sesuai. Mungkin dipaksa untuk mencari lokasi yang baru dengan plan. Sekarang tuanku telah kata tidak sepatutnya melibatkan dana awam. Ini dana awam untuk Kerajaan Negeri Selangor. Tapi kerajaan pusat boleh masuk untuk bantu dari segi pemindahan, dari segi memberi insentif untuk ladang yang baru dengan dengan cara yang baru, termasuk apa yang saya kata tadi, untuk mungkin mengutip najis tu dengan lebih baik, lebih menyeluruh, dan gunakan najis untuk menjana kuasa dan sebagainya. Industrialize the ecosystem untuk ternakan khinzir ni. Itu adalah nasihat saya supaya Kerajaan Negeri Selangor dengan kerajaan pusat boleh bekerjasama untuk mencari penyelesaian. Okay, so antara kita sekarang ni dah 3 isu domestik, kita ada 1 isu antarabangsa, tapi kita ada lagi 1 isu domestik. Sebenarnya banyak berlaku dalam minggu ni, kita tak sempat nak kejar, but satu benda lah yang naik ialah isu berkaitan tourism atau pelancongan. Dr. Ong nak komen ke pasal benda tu? Kongsikan. Ni isu yang hangat yang baru saya baca pada hari ini, iaitu isu acara Festival Muzik Air Kuala Lumpur yang akan berlangsung di Bukit Bintang 1 hingga 4 Mei 2026. Penganjurnya adalah Malaysian Inbound Tourism Association ataupun Persatuan Pelancong Masuk Malaysia, MITA. Dan mereka telah memberi sedikit kritikan kepada pemuda PAS apabila pemuda PAS itu telah mengkritik penganjuran festival muzik ni. Dan MITA telah kata bahawa acara ni dirancang secara profesional dan dijangka akan menjana manfaat ekonomi yang tinggi. Presiden MITA, Min Tleong, MINT berkata festival ni macam chewing gum. Ya, adalah acara antarabangsa yang berskala besar, pertama sekali dianjurkan di Malaysia sempena Hari Buruh, iaitu dan juga sempena Tahun Melawat Malaysia. Diadakan sempena Hari Buruh ataupun juga sempena dengan Tahun Melawat Malaysia 2026, bertujuan untuk mempamerkan Malaysia sebagai sebuah negara berbilang budaya yang selamat, stabil dan juga bertenaga sambil menghormati sensitif kaum dan agama. Jadi Min kata ini akan berlangsung Hari Buruh semasa cuti dan tidak akan mengganggu misalnya lalu lintas kerana banyak orang cuti, dan juga mungkin boleh memberi kesan ataupun impact ekonomi yang baik kepada sektor pelancongan. Tapi apa kritikan pemuda PAS sebenarnya? The crux of their criticism. Saya rasa kritikan mereka ialah ini adalah satu festival ataupun acara yang mungkin tidak senonoh dengan budaya Malaysia. Itu mungkin nombor 1. Nombor 2, saya rasa ini bukan saja kritikan pemuda PAS, tetapi orang lain juga kata
kalau nak ada satu festival, mungkin sempena tahun melawat Malaysia, buatlah satu festival yang lebih berdasarkan kepada budaya Malaysia dan bukan kepada macam praktis songkran. So dia macam songkran, dia ada orang tembak-tembak air semua. Ya. Saya rasa itu adalah niat penganjur untuk membuat. Saya rasa memang satu fun event lah. Tetapi bagi saya, nombor satu, okay, mungkin ada impact ekonomi yang positif. Tetapi apakah value added untuk menganjurkan acara ini? Itu nombor satu. Nombor dua, apakah value added dari segi pemasaran Malaysia, dari segi jangka masa panjang, jikalau acara ni ataupun pesta ni dijalankan di Malaysia setiap tahun? Dan nombor tiga ialah, apakah impact dari segi impact politik? Kerana kalau acara ni dijalankan setiap tahun, adakah setiap tahun juga orang-orang politik dari PAS dan sebagainya akan kritik penganjuran pesta seperti ini, ataupun after a while mereka akan, kebanyakan orang akan, okay, ini adalah sesuatu perkara yang normal, kita juga boleh menganjurkan program seperti ini di Malaysia, di KL, tetapi mungkin ada syarat-syarat tertentu. Kalau nak pakai baju tu tak boleh pakai baju seperti tapi kan okey lah, satulah. Impact politik satu hal lah. Okay, impact politik biasa, the criticism, pandangan tu sentiasa ada, conservatism, mungkin tak sesuai dengan budaya. Saya selalunya lebih terbuka, tapi saya faham ada merit sikit kenapa pemuda PAS berpandangan begini. Dan yelah, satu mungkin orang kata it's a loaded word lah, ni bukan budaya kita. Tapi ini Thailand punya jenama, kenapa macam kita nak tiru-tiru Thailand punya jenama? Lepas tu dia, is it backed by Tourism Malaysia benda ni? Saya rasa Badminta lah. Badminta, tetapi mungkin ada sokongan daripada Kementerian Pelancong. Okay, so bayang kita ada pesta air, kita macam ala-ala songkran, tembak-tembak air, tu satu, tu bukan jenama kita. Tapi dia untuk inbound tourism pula. Saya tak rasa pelik ke? Dikit. Inbound tourism, maksud dia orang daripada Johor melawat KL. Tapi mungkin inbound tourism tu mereka juga fikir, okay, untuk pelancong domestik, tetapi pelancong antarabangsa juga boleh join lah kalau mereka nak. Tak, okay lah, bagi saya lah, I tend to agree dengan pemuda PAS sikit lah di sini. Ada merit kenapa cakap itu. Okay, satu, bila kita buat anjuran, kita nak buat projek pelancongan. Sebenarnya itu ialah salah satu jenama Malaysia. Kita nak orang kenal Malaysia. Bukankah lebih afdal atau lebih baik kalau kita boleh perkenalkan program ataupun produk yang unik dengan kita? Betul. Satu, betul kita ada pegangan akhlak, moral dan juga budaya yang sedikit berbeza. Tapi kita nak main tiru-tiru negara sebelah pula tu. Saya bagi satu contoh. Saya pernah pergi ke satu pesta di satu tempat di Selangor yang dipanggil Sekincan. Mereka ada pesta Sekincan, di mana ada persembahan muzik di di paddy field, di tempat yang ada paddy. Dan memang satu pesta yang unik, kerana ada latar belakang paddy field di indah, dan ada macam jenama Malaysia di naik pentas di tempat seperti Sekincan. Bila kita fikir ke Sekincan tu, what would you think of? Padi dan juga tempat pelancongan. Tempat pelancongan, ya. Jadi orang suka tidur atas hotel tengah-tengah padi tu. Ekoturism. Ya, jadi saya rasa apabila kita nak buat acara seperti pesta Sekincan ke, pesta Keluang ke, pesta Sabak Benam ke, ini menjadi sesuatu yang boleh disustain. Boleh buat setiap tahun, boleh dibesarkan, boleh menjadi satu jenama kita punya untuk Malaysia. Kita punya. Just like pesta di Eropah, di Thailand dan sebagainya, mereka menjadikan pesta tu sebagai satu pesta yang link to the place. Unik kepada dia je. Yes. Whether it's a Burning Man and others. Tapi saya punya kerisauan lebih daripada kritikan. Sekali lagi, saya faham kenapa pemuda PAS cakap macam tu. Cuma saya lebih gusar, ini macam trend dengan kementerian tu. Ada beberapa dia punya kempen yang agak-agak aneh lah. Saya macam mungkin bagi saya tak begitu kreatif. Tapi ini kementerian, tapi MITA je lah.
Saya rasa MITA mungkin dengan sokongan Kementerian Pelancongan, tetapi buat masa sekarang Kementerian Pelancongan belum lagi mengeluarkan apa-apa statement. Kenyataan lah sama ada di backing ataupun tidak. Ya. Tapi bagi saya apa yang lebih penting ialah kalau nak buat di KL juga, mungkin mereka tak nak buat pesta di Sekincan besar-besaran, tetapi kalau nak buat pesta di KL, buatlah pesta yang ada unsur-unsur tempatan. Kita lah kan. Kita punya tembak air Jaha. Buatlah pesta muzik yang melibatkan lokal artis, yang ada tema yang lebih senonoh dengan image Malaysia, negara yang makmur, dan aktiviti-aktiviti yang saya rasa boleh menjenamakan Malaysia secara unik. Janganlah copy dan tiru negara lain. I have nothing against Songkran. Walaupun saya tak pernah pergi ke Songkran. Tapi saya rasa kalau nak buat di Malaysia, buatlah satu jenama yang we can be proud of. I mean you can't out Songkran. Tak payahlah. Okay lah. Jadi saya rasa isu ni. Tapi kalau menteri tu keluar statement, selalunya benda ni akan jadi lagi besar. So kenyataan dia sebenarnya agak meriah. Saya harap menteri pelancongan mungkin boleh mengelakkan daripada mengeluarkan apa-apa kenyataan tentang isu ni lah, untuk meredakan situasi. Dan mungkin mereka boleh menganjurkan satu kali, tengok sama ada jaya atau tidak, and then we see what happens after. Ataupun jumpalah dengan pengkritik. Just because they are from past, dia lawan awak. Tu saya takut sikit lah. Apa yang akan berlaku lah. Dulu dia orang pernah kerjasama pun, ada Perikatan Nasional dulu. They were part of the big coalition. Sure, boleh bincang if it's good for the nation. Kalau bagus untuk ni. Dan yelah, kalau pembangkang ada pandangan dan pandangan tu ada merit, apa salahnya kita dengar? Biasanya saya memang pro dialog lah dan sebagainya. Tapi untuk kes ni mungkin saya ada sedikit kerisauan. Ya mungkin lah. Okay. We come back and then akan bincang tentang isu tentera di luar negara dan juga di dalam negara. Be right back. Okey, jadi sekarang ni kita dah ada 4 isu domestik dan akhir sekali kita nak satu isu antarabangsa lah. Kita nak tengok apa berlaku ni. Cuma isu antarabangsa ni ada kaitan dengan kita sebab dia berkaitan dengan kuasa dunia yang besar. Iaitu juga merupakan rakan dagangan kita yang terpaling besar. Dan juga ada kaitan dengan konflik yang akan ada kesannya terhadap kita. Iaitu pada hujung minggu lalu, Kementerian Pertahanan Nasional China mengumumkan bahawa 2 jeneral tertinggi Tentera Pembebasan Rakyat atau People's Liberation Army, Zhang Youjia, betul ke saya sebut ni, dengan Liu Zhenli telah disingkirkan daripada jawatan dan diletakkan di bawah siasatan atas pelanggaran disiplin serius. Jadi apa mengena dengan Malaysia ni? Saya kongsi sedikit konteks lah, kenapa benda ni agak besar dan apa kaitannya lah. Okey, kalau kita tengok daripada kalau di China lah, 2 highest governing body, 2 pembuat keputusan dasar yang besar di China. Satu dia punya Politburo Standing Committee. Standing Committee. Pengerusi dia Xi Jinping, Presiden China. Dan kedua ialah Central Military Commission. Semua hal-hal ketenteraan keselamatan akan di bawah CMC. Kalau tanya saya lah, dari segi struktur CMC lebih eksklusif. Sebab CMC ni dia ada 12 jabatan bawah dia, itu semua ahli mesyuarat, tetapi pembuat keputusan di atau badan tertinggi dalam CMC ni ada 4 orang aja. Iaitu Setiausaha Agung CPC ataupun Presiden China, 2 jeneral tertinggi dan 1 jeneral macam ketua staff lah. Sekarang ni 4 wise men. 4 wise men. 4 heavenly kings. Heavenly kings. Tapi dia orang tak percaya benda tu. Tapi 2 jeneral ni, kenapa satu dunia berbicara tentang benda ini, termasuk media-media barat dan sebagainya, ialah daripada 4 2 tu kena buang dalam masa 1 Januari. Dalam masa tahun ni 2 senior military paling kanan dibuang. Dia bukan dibuang, digantung, diumumkan siasatan, macam-macam spekulasi. Ada kata general nombor 1 tu jual rahsia kepada Amerika Syarikat. Ada katakan dia kes berkaitan dengan rasuah. Dan kalau kita nak tengok, benda ni sebenarnya kesan terbesar dia bukannya terhadap PLC. Kenapa kita semua berminat ialah isu berkaitan dengan Taiwan. Isu berkaitan dengan Taiwan. Yang mana umum dilaporkan bahawa
dilaporkan secara umum Xi Jinping ada menyasarkan sasaran tahun 2027. Bukanlah dia nak dia nak serang Taiwan, tetapi dia mengumumkan bahawa dia nak penyatuan. Bukan dia nak penyatuan, tapi dia nak the idea is that laporan ni is never been confirmed openly that dia nak PLA bersedia sekiranya perlu secara ketenteraan, penyatuan secara ketenteraan, PLA mesti bersedia pada tahun 2027. Dan iaitu tahun depan. Iaitu tahun depan. Jadi bila dua General kanan ni dah tak ada, apakah proses kesediaan tu masih dalam track? Dan kerana kita tahu Taiwan ni satu bukan senang nak takluk. Dia pulau, dia ada satu body of water, ada selat di tengah-tengah dia. Kemudian Taiwan juga ada dia punya military yang kuat, backing daripada US, ada strategi the first island chain. Dan kalau kita nak tengok juga kenapa banyak penganalisis ketenteraan daripada Amerika Syarikat, daripada Eropah, daripada Jepun, daripada ASEAN tengok benda ni, sebab kita tak boleh tengok benda ni berlaku tahun ni saja. Kalau kita tengok daripada tahun 2 tahun lepas, dia bermula dengan dia panggil kontroversi ataupun pembersihan di rocket forces, ataupun dia punya peluru berpandu ataupun roket, angkatan roket PLA. So kalau kita faham tentang doktrin ataupun strategi untuk China, ketenteraan dari segi untuk Taiwan, dia nak kepung Taiwan, dia nak jauhkan Taiwan, isolate, angkatan roket ni ialah tulang belakang. Sebab walaupun China ada jumlah tentera yang kapal yang besar, sebab dia semua banyak laut, dia ada banyak kapal, dari segi aset ataupun tonnage dia lebih besar daripada US sekarang ni, tetapi dari segi aset strategik, iaitu kapal membawa pesawat, aircraft carrier, dia cuma ada 3, US ada 12. Dan dia tak ada yang nuclear powered, US ada nuclear powered, dan tu tak termasuk Jepun ada 2, Great Britain ada 2. Jadi the idea is that Australia pun akan ada. Australia pun akan ada. Rocket forces ni, penggunaan hypersonic missile dengan roket ni ialah nak mengasingkan daripada aset strategik ni untuk membantu Taiwan. Macam kita pernah tengok Perang Dunia Kedua, Jerman dulu pakai kapal selam atau U-boat nak cuba potong bantuan daripada US kepada UK. Konsep yang sama begitu. Dan banyak general-general dibuang dan kita tengok kesannya di situ. Itu yang orang tengok tentang kesiapsiagaan di Taiwan, dan orang cuba kaitkan dengan keadaan di Ukraine. So doktor ada tak pandangan mengenai ini ataupun nak cuba kaitkan ke dengan Malaysia? Okey, pandangan saya untuk isu di China ni adalah berikut. Saya rasa apabila Panglima terkanan ini telah digugurkan, untuk replace mereka tu saya rasa mungkin memakan masa sedikit. Sebab masa sekarang belum lagi diumumkan. Dan ini memang akan mungkin menjejaskan kebolehan negara China untuk bersedia kalau nak menawan Taiwan. Itu nombor 1. Nombor 2 ialah soalan sama ada pengguguran ini telah berlaku atas arahan direct oleh presidensi, ataupun ada orang yang cuba mengusahakan pengguguran seperti ini, mungkin untuk memaksa presidensi menggugurkan 2 orang ni. Maksudnya 2 orang Panglima kanan ni, mereka mungkin adalah ally kuat kepada presidensi, dan ada orang yang sabotage mereka, paksa presidensi untuk menggugurkan mereka, ataupun pandangan yang lain ialah mereka kedua ni ada niat yang jahat terhadap presidensi lepas digugurkan. Macam nak buat rampasan kuasa ke faction lain ke. Okay. Jadi ini adalah pergolakan politik di barisan tentera di negara China. So ada beberapa pandangan. Saya pun tak tahu kerana saya pun tak tahu insider politik di angkatan tentera China. Dan dia pun tak banyak laporan. Tak macam negara-negara yang mana ada demokrasi apa. Dia agak senyap. We need insider from China. Insider daripada China yang ada kawan-kawan yang tahu tentang perkara seperti ini. Itu boleh tanyalah. Saya tunggu update daripada satu podcast yang saya dengar, iaitu Sinica, SNICA. Dan mungkin saya rasa mereka akan mengulas perkara ini. So
we have to wait and see. Tetapi saya rasa apa yang Zaidal kata tadi tentang kesiapsiagaan China untuk membuat persediaan untuk menawan Taiwan tu mungkin sedikit sebanyak akan terjejas akibat daripada isu ni. Ya, dan bukan saja kedua-dua orang ni, ada juga isu rasuah dan sebagainya yang bukan saja memberi satu image yang tidak begitu baik kepada Angkatan Tentera Negeri China, tetapi ada juga orang yang spekulasi bahawa China has the money, ada wang, ada dana untuk membina satu kuasa tentera yang lebih baik, yang lebih besar. Tetapi dari segi battle readiness tu, battle readiness mungkin Amerika Syarikat memang ada satu keupayaan ataupun lead yang lebih jelas berbanding dengan negara China. So it's not helped by all these things. Saya banyaklah orang buat analisis apa semua, tapi nampak macam satu bentuk konsensus. Ada kata nak rampasan kuasa lah apa, tapi kebarangkalian yang tinggi sebab kita tengok benda ni dah start daripada 3-4 tahun lepas, mula dengan pembersihan di angkatan roket China. Mana ada bocor laporan antara roket tu sepatutnya diisi dengan minyak roket tapi dia isi dengan air. Dia jual je minyak tu. Betul. Benda-benda macam tu. Mungkin ini salah satu tindakan Presiden Xi apabila dia tengok apa berlaku di Ukraine. Kalau kita tengok awal-awal dulu masa Ukraine, kita banyak dah lupa apabila Vladimir Putin umumkan special military operations, banyak dan banyak menjagakan operasi itu tak lebih daripada 3 minggu. Kerana dah 3 tahun. Dan ada yang kata memanglah sebab NATO backing Ukraine. Pada awal konflik, kalau kita tengok, kita banyak lupa, kita tengok balik awal, tak sempat kereta kebal NATO nak datang hantar bantuan apa. Dan waktu tu kalau kita tengok aset Rusia berkali-kali ganda, jauh lebih besar. Tetapi kita tengok berlaporan bila tiba-tiba tentera Rusia ada gambar-gambar yang kita diorang kumpul daripada open source intelligence, dia punya ransom makanan dah tarik luput, dia punya setengah-setengah kereta kebal yang dia berjaya rampas, dia punya armor tu isi dengan pasir, dia punya tayar tu bunga dah habis sebab tu dia supply chain tu ada masalah dan kita boleh tengok bagaimana di Rusia general-general kanan ditukar jawatan. Rasanya nombor 3 kot, nombor 3 atau nombor 2 dan tentera darat diorang dibawa ke mahkamah. Ada berlaku isu korupsi institusi. Dan kemungkinan besar dua ni mungkin bukan diorang direct, tapi dia terpalit dengan institutional corruption. Because this is number 1 and number 2. Bila kita buang nombor 1, nombor 2, dia nombor 1, nombor 2 dia atas tu seseorang. Dia nombor 3, nombor 4, 3 bintang, 2 bintang, colonel dan sebagainya. Kebetulan lebih kurang macam kita lah. Saya nak mengaitkan isu ni kepada, sebelum saya mengaitkan isu ni kepada apa yang sedang berlaku di Malaysia, saya nak bangkitkan satu implikasi, iaitu implikasi dari segi implikasi ekonomi. Kerana ada ramai orang yang buat spekulasi bahawa mungkin tahun depan ataupun pada masa yang terdekat ni China akan serang Taiwan. Tetapi oleh kerana ada pergolakan seperti ini, saya rasa kemungkinan tu akan tertunda, dan ini adalah berita baik kepada seluruh dunia. Maksudnya supply chain untuk semiconductor dan TSMC dan sebagainya. Bagi saya memang fikir tentang ekonomi. Jadi saya rasa kita boleh mungkin sleep easy at night lah. Tapi saya nak balik kepada Malaysia. Di mana saya rasa minggu lepas Khairi dan juga Syaril telah juga mengulas apa yang berlaku di Malaysia. Tetapi saya nak mungkin buat sedikit pembandingan lah, kerana baru-baru ni bekas Panglima Angkatan Pertahanan iaitu Chief of Defence Forces Tan Sri Mohamad Nizam Jaafar telah menghadapi pertuduhan dan lepas pertuduhan rasuah dan selepas itu letak jawatan. Pada masa yang sama bekas Panglima Tentera Malaysia dan isteri iaitu Datuk Muhammad Hafiz Sudin Jantan dan isterinya Salwani Anwar juga didakwa dan dipaksa untuk letak jawatan. Baru-baru ni ada SPRM juga telah membekukan 7 akaun syarikat dan 14 akaun bank peribadi yang melibatkan 700,000 dalam siasatan terkini dakwaan rasuah terhadap seorang pegawai kanan tentera laut
Navy. Ni 26 Januari. Headline hari ni bekas ketua risik ATM Intelligence. Intelligence. Ya. Jadi bagi saya, kebarang kalian pada hari Isnin saya dijemput untuk pergi ke National Resilience College Puspahanas untuk bincang ataupun memberi taklimat tentang hubungan di antara persekutuan dan juga negeri, Federal State Relations. Ini isu structure politics, structure persekutuan dan juga negeri. Dan ini bukan soalan yang dibangkitkan kepada saya oleh ahli tentera di sana di National Resilience College. Tetapi apabila saya bincang dengan mereka, saya juga ada terkesan bahawa ada beberapa soalan yang saya rasa kita patut bangkitkan dalam kes ni. Nombor satu, apakah impak kepada keselamatan negara apabila jawatan Chief of Defence Forces dan juga Panglima Tentera Darat masih lagi kosong pada masa ini? Kalau ada jiran yang sedang memahati situasi di Malaysia ni, our Chief of Defence and our Chief of Army, kedua-dua jawatan ni adalah jawatan kosong sekarang. Ini menimbulkan mungkin perasaan yang tidak begitu baik di kalangan tentera di Malaysia. Itu nombor satu. Dan apakah impak terhadap moral Angkatan Tentera Malaysia atas kes-kes ini? Macam sedikit cepat, one after another. Dan siapa yang akan mengganti mereka yang telah dituduh dan dipaksa letak jawatan dan sebagainya. Dan last sekali, apakah impak politik dari sokongan ATM terhadap orang-orang politik yang mungkin mereka nampak tak beri sokongan yang sepatutnya kepada Angkatan Tentera Malaysia. So, saya lebih risau sebenarnya kelompongan aset. Okay. Yeah. Betul lah, satu penjawatan kemungkinan kita boleh selesaikan dalam masa 6 bulan lah. Misalnya katalah ada serius kita nak kelompongan. Reformasi institusi itu penting bagi saya, terutamanya ATM. Tapi kalau kita tengok sekarang lah, kekosongan yang besar yang kita tak boleh nak isi dengan cepat, kelompongan aset. Kita dah tak ada MiG-29. Kita patut jangkakan dapat FA-18 daripada Kuwait, tak jadi. Hari tu ada satu FA-18 terhempas. Saya tak tahu status dah terbang lagi ke tidak. Tu Air Force saja. Tu Air Force je. Navy? Belum Navy lagi. LCS? Itulah LCS juga. So banyak. Kita balik pada Air Force tadi kan. Contohnya kita ada pesan pesawat KF-21 daripada Korea. Dia takkan sampai, KF-21 ke FA-50, saya tak ingat, pesawat daripada Korea. Dia takkan sampai dalam masa tahun depan. Ini kelompongan aset yang besar juga. Dan sekali lagi saya nak ulang, saya cakap dulu, Malaysia ni sebenarnya kita lupa. Kita ada 2 teater pertahanan, iaitu di Semenanjung, di Sabah dan Sarawak. Dan di antara 2 teater ni, ada Laut Cina Selatan. Ya, betul. Jadi all the best kat Puspahanas. Tadi dia orang macam nak buat benda tu. Saya memang menghormati apa yang mereka buat di Armed Forces di Malaysia, di ATM. Dan saya rasa akibat daripada semua penyiasatan ni, saya tak nak komen tentang isi. Tetapi saya rasa moral ATM, Angkatan Tentera Malaysia sekarang ni memang tak begitu tinggi lah. Faham? Okay. Ya, okey. Dengan itu, okeylah tuan-tuan dan puan-puan penonton di rumah, saya harap saya dan Dr. Ong dapatlah menggantikan K dan S kejap. Kita doakanlah okeylah kot. Kalau suka like dan subscribe. Okey Dr. Ong, ada apa-apa kan nak pesan? Saya harap ini bukan kali yang terakhir di mana O dan Z ataupun Z dan O keluar di KS untuk menghiburkan tuan-tuan dan puan-puan. Jadi rasanya minggu depan next episode K dan S kembali lagi. Tapi kalau mungkin lah, kalau nak mereka komen pasal isu apa-apa isu, boleh letak di ruangan komen. Itu saja. Okay. See you next time. See you next time guys.